Okey, jom kita mula baca. Okey. Aira, Aira, suara tak ada. Agaknya. Okey, okey. Ya. Ada tak cikgu? Ada, ada. Okey. Ya, Pak Aira. Cuba baca. Cikgu kenapa? Cikgu kenapa yang tadi sana tadi? Muka. Oh, tak ada muka. Tak ada muka. Tak tahulah. Nanti kita letak mata dia, okey? Okey. Baca ni dulu. Pagi, pagi, hari, lagi. Ya, pandai. Okey. Minum. Okey. Papa, kecil-kecil. Ni. Papa. Bapa ke Ke. okay. Bunyi. Baca terus Kebun. Bapa. kebun. Kebun. Bapa ke kebun. Okey, lagi satu. Payung. Pandai. Pagi-pagi hari lagi bapa ke kebun sayur. Okey, bagus. Dua petak untuk Aira. Okey, seterusnya Ra. Aira, Aira. Ra pergi mana? Ni baca dulu. Okey. Pokok, saya, papa, saya. Ni apa ni? S-u. Terima Apa baca terus Aira? Su. kasih. Dulu. Subur. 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 Ya. Subur. Subur. Okey, pokok sayur bapa subur. Okey. Okey, satu petak dulu. Lepas ni Aida kena baca betul-betul. Okey, Baca betul-betul. seterusnya. Kebun saya. Ni dulu, ni dulu, lepas tu ini. Ter. Ni bunyi apa? Alamak, hilang dah suara Aira. Ni bunyi apa ni? Ter-u-er. Aira letak tepi air dulu, Aira. Baca dulu. Nanti sekejap lagi minum lagi. Kejap je kita baca dulu, okey? Okey, lagi sekali. Ter. Kenapa? Ter apa ni? Ter. Aku tak dengar. Okey, ikut cikgu baca ni. Ikut cikgu baca yang ni. Teratur. Okey, kebun sayur bapa teratur. Okey. Okey, cikgu bagi dua petak. Lepas ni kena usaha lagi. Okey. Okey, ni pula dah. Sekolah.
Aira. Ah, sikit lagi dah. Okay. Aira, suara hilang lah Aira. Tak dengar suara pula. Boleh dekat sikit tak Aira punya laptop tu, handphone tu? Boleh Nah, dekat sikit cakap tak? Aira. Aira, cakap Aira. Cakap Aira. Ha, Ha, okey. cakap. Okey, ha, bapak. Lepas tu yang ni. Baca Aira. Eh? I apa? Ha. Ah, ke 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 i. ke Pam pam ke em. Jadi apa? Bum ban ah ban. ke a n ah ban. Ban de a r Ke apa? membawa ke ban. Buat. bandar. Okey. Bandar. Tak perlu. Okey. Okey, bagus. Baru dengar suara Aira. Eh, sekejap. Okey. Aira ada dekat api dah ni, Aira. Kesian astronot ni kena api ni. Jom kita baca. Okey. Sikit lagi. Sikit lagi, Aira. Di apa? Di ban ban. Macam macam kasih letak cukup. Apa lain? Di panca apa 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 Okay. Payah main, tak payah. Umi tahu hari kelas kabut dah ni. Be, apa? Ba, ba, ba. Ba, Ba. ni a. Ye, Umi. Bawa. Satu. Ke. Ke mana ni? Pasar. Pasar. Okey, di bandar bapa bawa sayur ke pasar. Tengok bapa dia bawa sayur. Pergi ke pasar. Okey. Tengok ni, ada apa lagi bapa ni? Ada apa pula lagi ni? Ada apa ni? De i Aira ni apa? Alamak, tak dengar lah. De i Dia ya, apa? Cing. di. Okey, bagus. Yang ni dah. Ke kebun. Bukan. Yang ni apa? Anak. Ada apa ni? Ke o i a m. Adik betul-betul lah baca. Baca. Kolam. Baca ni. Kolam. Kolam. Betul. Bapa juga ada kolam. Pandai, Aira. Okey, naik roket lagi satu. Dah nak habis dah. Nak habis dah. Lagi satu, lagi satu.
Ah, dekat dalam kolam ni ada banyak haiwan ni. Cuba ada tengok haiwan apa kat dalam kolam ni. Ah, ada buaya ke? Ada ikan ke? Ah, jom. Saya dah baca sampai ni. Nanti cikgu tolong. Okey. Di Kolam Ya. Yeah. ban Dan ke ha ke te a m. ketam. Pandai ketam. Ha, di dalam kolam bapak ada ikan dan ketam. Okey. Alright. Okey, dah habis dah, dah baca. Apa?